changed the desert into oasis. We built buildings of different lengths and sizes, and we felt so very satisfied. We bought and couldn't stop buying. We gave charity to the poor cause we couldn't stand the crying. We thought we'd paid our dues, but in fact to ourselves we're just lying. Oh. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan Imam yang saya hormati, Tuan Bilal, tuan-tuan ahli jawatan kuasa masjid, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat yang dirahmati Allah. Ucapan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin Allah, pada pagi ini kita masih diberikan kesihatan dan kelapangan masa. Dua nikmat yang kadang-kadang tidak disyukuri oleh hamba-hamba Allah ini, nikmat kesihatan dan kelapangan masa. Alhamdulillah kita diberikan kekuatan untuk sama-sama berada di tempat yang mulia ini. Kita mengharapkan agar Allah senantiasa melembutkan sendi-sendi yang ada di tubuh badan kita ini bagi melakukan ibadah dan pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Kita juga mengucapkan selawat dan salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hadirin hadirat yang saya kasihi, untuk kuliah pada pagi ini kita mulakan dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang terdapat dalam surah Al-Haqqah ayat 13 sehingga ayat 15. Al-Haqqah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa iza nufikha fis suri nafhatun wahidah. Apabila sangkakala itu ditiup dengan sekali tiupan, apabila sangkakala itu ditiup dengan sekali tiupan, wa humilatil ardu wal jibalu fadukata dakkata wahidah, dan diangkatlah bumi dan gunung-gunung lalu dihancurkan dengan sekali hentakan. Ini cerita pasal hari kiamat, tuan-tuan. Allah kata, dan diangkat apabila bunyi sangkakala itu dengan sekali tiupan, dan diangkatlah bumi dan gunung-gunung lalu dihancurkan dengan sekali hentakan. Fa yauma idzin waqi'atil waqi'ah, maka pada hari itulah terjadi kiamat. Surah Al-Haqqah ayat 13 sehingga ayat 15. Muslimin muslimat yang saya kasihi, apabila setelah berlakunya, terjadinya ataupun datangnya semua tanda-tanda kiamat yang telah diberitakan oleh Nabi SAW, apabila semua tanda-tanda itu dah hadir di pentas dunia, di antara tanda besarnya apabila matahari terbit di sebelah barat dan terbenam di sebelah timur.
Dan ketika itu tidak ada lagi orang yang menyebut nama Allah. Selagi orang masih ada menyebut nama Allah, ada riwayat mengatakan selagi itu dunia tidak kiamat lagi. Jadi dikatakan apabila dah hadir dah semua tanda-tanda besar terutama, maka kiamat yang ditunggu-tunggu segera berlaku, segera akan datang. Dia kalau dicontohkan, diibaratkan seorang wanita yang sepanjang 9 bulan lamanya merasakan beratnya mengandung. Akhirnya hari kelahiran yang tunggu-tunggu itu dapat sampai. Dia diibaratkan begitu, bagaikan wanita yang berat mengandung selama 9 bulan 10 hari lebih kurang, tiba-tiba hari yang dilahirkan itu, melahirkan itu sampai. Sebab apa? Sebab bumi ini tuan-tuan dikatakan mengandungi berat kandungan macam-macam apa yang ada di bumi ini. Dan tibalah masanya untuk Allah, iza zulzilatil ardu zilzala wa akhrajatil ardu asqalaha. Semua yang ada di bumi ini akan dihamburkan keluar. Dan termasuk yang dihamburkan keluar ini tuan-tuan, sebagaimana yang saya pernah sebutkan, adalah tulang sulbi manusia. Tulang sulbi manusia. Berdasarkan hadis bahwasanya manusia ini diciptakan selain Nabi Adam daripada dipancarkan daripada tulang sulbi, dan dia akan dihidupkan kembali daripada tulang sulbi juga. Tulang sulbi ini yang ada kat tongkeng kita ni kan, ni dalam istilah anatominya disebut dengan kokcik. Kokcik. Di tulang ni mati pun kita macam mana pun dikebumikan, apa pun cara kematian kita, tulang ni takkan hancur. Kalau hancur pun, sebab telah dibuat satu kajian di Jerman dan juga di, tak silap saya, di Universiti Sana'a, diambil tulang belakang ni, tulang kokcik ni, tulang sulbi ni, dibakar dalam kepanasan yang tinggi sehingga dia menjadi arang, kemudian di blend, hancur jadi debu. Dan apabila dilihat dengan mikroskop, dengan kaca pembesar tu, dikatakan walaupun dah jadi debu, dia masih ada kehidupan, bergerak dia, bergerak. Itu dah menunjukkan bahawasanya tulang sulbi ni, dari sini kita dihidupkan dan dari sini pula kita dimatikan. Dari sini kita dihidupkan, dan nanti apabila dunia kiamat di akhirat, dari sini juga kita dihidupkan semula. Okay. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, maka ketika berlaku dunia kiamat ini, alam semesta ini tuan-tuan, dia menyaksikan kehancuran manusia dan maut yang meregut semua makhluk, sama ada mungkin yang hidup di bumi ataupun yang hidup di langit, tanpa meninggalkan seorang pun, tanpa meninggalkan, semuanya hancur. Jadi peristiwa ini dikatakan berlaku begitu cepat tuan-tuan. Peristiwa kiamat ini riwayat mengatakan dia berlaku begitu cepat, dan tiba-tiba, maka dikatakan semua manusia mati dalam keadaan terkejut. Bayangkan kalau mati dalam keadaan terkejut tanpa persiapan. Dalam hal ini Rasulullah SAW bersabda, Rasulullah kata, wallahi, demi Allah, kiamat akan tiba ketika dua orang penjual beli sedang membentangkan kain dagangan mereka. Mereka tak sempat bertransaksi, atau melipat kembali barangan itu. Mana dua orang yang dia letakkan barangan yang nak jual tu, tak sempat nak transaksi lagi, nak jual beli lagi, dunia kiamat dah. Begitu cepat dikatakan masa itu berlalu. Ataupun dikatakan kiamat akan tiba ketika seseorang yang telah memerah susu ternakannya, namun belum sempat lagi menikmati susu tersebut, dunia kiamat. Seorang yang perah susu
tak sempat minum lagi, dunia kiamat. Itu cepatnya masa berlalu. Ataupun kata Rasulullah SAW, kiamat akan tiba ketika seorang baru saja memperbaiki kolamnya namun belum sempat meminum airnya. Perbaiki kolamnya, membersihkan kolamnya, dia tak sempat minum air lagi. Dan kiamat akan tiba ketika seorang mengangkat suapannya ke mulut, tak sempat lagi mengunyahnya, dunia dah kiamat. Angkat, tak sempat dunia nak kunyah lagi, nak masuk lagi, kiamat. Angkat, begitu cepat masa berlalu, cepat sungguh. Ini dalam hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari, tuan-tuan ya, nak menggambarkan betapa cepatnya kiamat itu berlalu. Saya ulangi, yakni dua orang yang sedang bertransaksi jual beli, baru buka saja dagangan itu, tak sempat nak jual beli lagi, dunia dah kiamat. Dan kemudian seorang yang sedang memerahkan susu kambing, tak sempat lagi nak minum susu, dunia kiamat. Seorang yang memperbaiki kolam, tak sempat lagi nak minum air, dunia dah kiamat. Ataupun terakhir tadi, seorang yang telah mengangkatkan suapannya ke mulut, belum sempat lagi makan, dunia dah kiamat. Muslimin muslimat, dikatakan pada hari yang sangat dahsyat ni, hari kiamat ni, semua manusia, bahkan dikatakan semua makhluk yang berada di bumi ini, dia merasakan maut itu, mati itu secara serentak, secara bersama-sama. Jika sebelumnya orang menyaksikan kematian, pada hari ini dia sendiri yang merasakan pada masa itu. Biasanya dia tengok orang mati, pada masa ini dia sendiri yang merasakan. Ini semua dikatakan menandakan berakhirnya bahagian yang pertama daripada episod kehidupan kita. Berakhirlah babak yang pertama daripada episod kehidupan kita, maka bermulalah bahagian kedua yang sangat menentukan. Episod pertama berakhir, masuk bahagian episod kedua, dan episod kedua ni sangat menentukan apakah kesudahan saya, apakah kesudahan kita nantinya. Allahu Akbar. Di dalam ahli ini, tuan-tuan, Imam Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Ghazali, dia menjelaskan bahawasanya kematian, kata Imam Ghazali, sebenarnya hanyalah perubahan kondisi. Kata apa? Kata Imam Ghazali, kematian adalah perubahan kondisi yang dialami ruh dari memiliki kuasa penuh atas jasad kepada kehilangan kuasa itu. Kata Imam Ghazali. Saya ulangi, kata Imam Ghazali, kematian sebenarnya adalah perubahan kondisi yang dialami oleh ruh dari memiliki kuasa penuh terhadap jasad kepada kehilangan kuasa. Roh kita ni dia ada kuasa kepada jasad kita. Jadi apabila berlaku kematian, kuasa tu hilang. Kuasa roh terhadap jasad itu hilang. Sebab apa? Sebab roh yang semulanya dengan berleluasa dia boleh menggunakan mata untuk melihat. Roh dia kan dia penggerak untuk menggunakan mata untuk melihat, untuk melihat yang bagus, untuk melihat yang tak bagus, dan dia pun boleh menggunakan kuasa untuk supaya kakinya untuk berjalan. Roh boleh berluasa guna kaki untuk berjalan, guna telinga untuk mendengar, dan mengguna semua anggota jasad yang lain sebagai alat bantunya. Pada hari ini dikatakan dia tak mampu lagi melakukannya. Jadi roh tak ada kuasa dah untuk menggerakkan mata, untuk menggerakkan mata untuk melihat, untuk menggerakkan telinga untuk mendengar, untuk menggerakkan kaki untuk melangkah, dan untuk menggerakkan seluruh tubuh anggota badan. Hilang dah kuasa roh, kan? Jadi kalau dianalogikan macam ni, tuan-tuan, sebagai contoh, jika penyakit lumpuh, kalau orang kena lumpuh, kena stroke,
Lumpuh dia adalah kehilangan kendali atas satu anggota badan. Lumpuh dia adalah kehilangan kendali atas satu anggota badan, kan? Maka mati adalah lumpuh yang menimpa seluruh anggota badan. Lumpuh biasanya orang kena stroke satu anggota saja, tangan ke kaki ke ataupun sebelah saja. Tapi mati semuanya lumpuh, tuan-tuan. Semua anggota badan tu lumpuh. Jadi mengatakan hal itu terjadi, dia bagaikan orang yang baru bangun daripada tidur yang panjang. Dikatakan hal tersebut terjadi, dia bagaikan orang yang bangun daripada tidur yang panjang, dan ketika itu tersingkaplah di hadapan matanya hakikat-hakikat yang selama ini dia lalaikan. Masa berlaku kematian tu, tuan-tuan, seolah dia selama ni dia tidur panjang, masa tu tersingkap kelalaian-kelalaian yang sepanjang kehidupnya dia lalaikan. Mungkin solat yang dia lalaikan, masa itulah baru nampak, baru jelas puasa yang dia lalaikan, ibadah yang sepatutnya dia lakukan dia tak buat, masa itu tersingkap semua, tuan-tuan. Yang baik, yang buruk pun macam tu juga, masa tu nampaklah semua perangai-perangai buruk kita yang telah kita lalui sepanjang kehidupan, yang telah kita lakukan sepanjang kehidupan. Jadi maka dari itu dikatakan hakikat yang pertama kali, dia dapat melihat semua amalan yang dilakukan selama hidup berserta balasan yang dia nampak. Bukan sekadar perbuatan buruknya, tuan, balasannya dia nampak sekali, tuan-tuan. Masa berlakunya kematian tu, dia terbayang semua kesalahan, dosa-dosa yang dia pernah buat, kemudian dia nampak balasan sekali atas dosa-dosa yang dia pernah lakukan itu, yang Allah janjikan dengan faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Nampak pembalasan. Maka tentulah jika amalan yang dilakukan selama ini dalam kehidupannya adalah amalan baik, tentulah maka ketenangan dan kegembiraan yang memenuhi hatinya. Maka malaikat maut pun ketika itu datang dalam keadaan wajah yang bersahabat. Dalam keadaan wajah yang bersahabat, malaikat maut datang masa itu Allah. Inilah yang disebutkan dia datang dalam keadaan menyejukkan sambil membawa surat jemputan daripada ilahi. Apa surat jemputannya, tuan-tuan? Surat jemputannya adalah ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Itu surat jemputan daripada ilahi yang dibawa oleh malaikat Israel. Suratnya bertulis ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Itu surat jemputan daripada Allah yang dibawa oleh malaikat maut. Kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang puas lagi diradai. Fadkhuli fi ibadi, maka masuklah ke dalam jemaah hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam surgaku. Dalam surah Al-Fajr ayat 20, ayat 27 sehingga ayat 30. Itu surat jemputan daripada Allah bagi siapa? Bagi mereka yang sepanjang kehidupannya adalah orang yang hidup dalam banyak melakukan amal-amal soleh. Maka ketika itu, tuan-tuan, dikatakan roh segera keluar dari jasad dengan mudah tanpa sebarang seksaan. Kita harapkan tentu begitulah, roh kita keluar dengan mudah. Sebab ada orang yang rohnya tu, tuan-tuan, ketika nak keluar terpaksa dibelasah dulu oleh malaikat Israel. Malaikat Israel memukulnya terlebih dahulu sebelum rohnya itu dikeluarkannya. Malah dikatakan bagi orang-orang tertentu maut adalah suatu yang ditunggu-tunggu, tuan-tuan. Bagi orang-orang yang sudah sampai ke tahap beriman, bertakwa, dekat dengan Allah, saat-saat kematian ini adalah saat yang dinanti-nanti. Bilalah agaknya saya boleh sampai ke tahap ini, tuan-tuan. Mati adalah saat yang ditunggu-tunggu.
Mati adalah saat yang dinanti-nanti. Ada orang yang sudah sampai tahap kehidupannya begitu. Itulah kita mohon kepada Allah agar Allah masukkan kita ke dalam golongan orang yang menunggu saat-saat kematian. Siapa mereka? Adalah hamba-hamba Allah. Semasa di dunia ini dia terasa terpenjara di dunia ini yang sempit. Dunia ni dia terasa terpenjara, tuan-tuan. Sempit dunia ni. Dah lama dah tunggu untuk kebebasan. Dia tak sabar tunggu nak bebas. Sebab apa? Roh ni sebagaimana yang kita maklum, selagi roh ni berada dalam jasad, tuan-tuan, dia pergerakannya dia terhad. Jadi bagi orang beriman, apabila roh ni dah keluar daripada jasad, dia bebas, tuan-tuan. Dia bebas. Allahu Akbar. Jadi bagi mereka, mati adalah gerbang kebebasan yang akan membawa ke alam yang penuh keindahan dan bertemu dengan kekasih yang dicinta, yakni Allah Subhanahu wa taala. Itu yang disebutkan dalam hadis, barang siapa yang suka nak berjumpa dengan aku, Allah kata, aku pun suka nak jumpa dengan dia. Itu kalangan sahabat Nabi SAW. Saya pernah ceritakan barangkali Bilal bin Rabah apabila nak hembuskan nafas yang terakhir, dia tersenyum lebar. Inilah cita-cita saya, cita-cita kita, tuan. Masa kita lahir, kita menangis, orang yang menanti tersenyum. Tapi apabila kita tinggalkan dunia ini, tentulah kita mengharapkan kita tersenyum, orang yang tinggal menangis. Bila berabah, dia tersenyum lebar. Isterinya berkata, wahai suamiku, kenapa engkau tersenyum? Aku, isteri dan anak-anak sedih kerana engkau akan tinggalkan kami untuk selama-lamanya. Maka Bilal bin Rabah berkata, bagaimana aku tidak tersenyum, wahai isteriku? Sebab tak lama lagi aku nak jumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang yang kurindui selama ini. Bilal kata macam tu. Harap saya kita termasuklah mudah-mudahan orang-orang yang tersenyum, tuan-tuan, apabila tinggalkan dunia ini. Sebab apa? Sebab kita ingin menemui kekasih kita yang kita sayang, yang kita cinta, yang kita puja selama ini, yakni Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini Abdullah bin Amru bin Al-As, Abdullah anak kepada Amru bin As berkata, perumpamaan seorang mukmin yang melepaskan rohnya ibarat seorang yang tertawan di penjara lalu dibebaskan daripadanya. Kata Abdullah bin Amru bin As. Perumpamaan seorang mukmin yang melepaskan rohnya. Orang mukmin ni apabila rohnya keluar daripada jasadnya, apabila telah dilepas, dia ibarat seorang yang ditawan di dalam penjara kemudian dibebaskan. Orang mukmin, tuan-tuan, orang mukmin. Dan orang mukmin, saya ulangi, apabila berlaku kematian, tak ubahnya seperti orang yang dipenjara dibebaskan. Jadi seolah-olah rohnya orang mukmin ini dia sedang dipenjara apabila rohnya masih berada di dalam jasad. Apabila dah keluar daripada jasad, rohnya itu akan bebas. Tak ubahnya seperti bebasnya orang yang dipenjara. Ini kata siapa? Kata Abdullah bin Amr bin As. Kemudian Abu Darda pula berkata, kata Abu Darda, aku mencintai kematian kerana rinduku kepada Tuhan. Abu Darda kata, aku mencintai kematian kerana rinduku kepada Tuhan. Itu makanya saat-saat kematian baginda Rasulullah SAW, kan Rasulullah SAW ditawarkan, ini sebagai ulangan, ditawarkan apakah dia mati sekarang masuk surga ataupun dipanjangkan umurnya, dilimpahkan rezekinya, kemudian mati masuk surga. Kalau saya pilih tentulah umur panjang, tuan-tuan. Umur panjang, mati masuk surga juga kan. Tapi Rasulullah kata, aku ingin sekarang. Dan Rafiqul A'la, aku ingin berjumpa dengan yang maha tinggi. Kesana kerinduanku nak jumpa dengan yang maha tinggi. Jadi Abu Darda kata, aku mencintai kematian kerana aku rindu kepada Tuhan. Sekarang ni bagaimana, tuan-tuan, kita berusaha untuk
mencapaikan diri kita ni darjat sebagai orang yang merindui Tuhan, orang yang merindui Allah Subhanahu wa taala. Rabi' bin Haisam berkata, tak ada sesuatu yang ditunggu-tunggu mukmin yang lebih baik daripada kematian. Tuan-tuan bayangkan, kita ni kita kalau mati ni musibah besar lah kan. Tak ada sesuatu yang ditunggu-tunggu oleh orang mukmin yang lebih baik daripada kematian, tuan-tuan. Itu dalam hadis yang lain Rasulullah menyebutkan bahawasanya mati itu adalah merupakan satu hadiah daripada Allah. Mati itu hadiah, tuan-tuan. Bagi kita mati itu tentu perkara yang menyusahkan mungkin kan? Tapi sebenarnya mati itu bagi orang beriman, bagi orang beriman dia adalah merupakan satu hadiah. Yang kata Rabi' bin Haisam, tidak ada sesuatu yang ditunggu-tunggu mukmin yang lebih baik daripada kematian. Jadi bagaimana kita nak letakkan diri kita menunggu-nunggu datangnya kematian, menunggu-nunggu datang, bila lah agaknya aku ni nak mati, bila lah agaknya aku nak mati. Macam mana nak letakkan diri kita ke tahap itu, tuan-tuan kan? Bila agaknya aku ni nak mati. Sebab apa? Sebab bila mati kita menemui Allah yang kita puja, yang kita rindui, yang kita cinta selama ini. Kemudian Imam Ghazali pula berkata, kelezatan terbesar ditemui para syuhada yang terbunuh di jalan Allah, sebab mereka tidak maju ke medan perang melainkan setelah memutuskan segala hubungan dengan dunia dan sangat merindui berjumpa dengan Allah SWT. Ini rupanya yang dirindui oleh para syuhada, tuan-tuan. Itu dalam hadis Rasulullah sebutkan bahawasanya kalangan syuhada ni, tuan-tuan, apabila mati dia tak sakit, dia macam gigit kerengga, macam gigit kerengga. Itu dalam isu pembunuhan besar-besaran oleh Abdul Fattah As-Sisi kepada pendemonstrasi di Mesir. Ada seorang hamba Allah, tuan, dia rasa panas di belakang dia. Dia rasa panas belakang. Tengok wahai adikku, apa ni? Aku rasa panas di belakang aku. Rupanya peluru tu dah menembus di badan dia. Darah dah membacot dah. Cuma dia rasa panas macam gigit kerengga, ya, tuan. Tak lama kemudian dia pun menghembuskan nafas yang terakhir. Jadi rupanya orang yang mati syahid ni dia tak sakit, tuan. Dia tak sakit. Macam gigit kerengga. Macam gigit kerengga. Allahu akbar. Jadi itu maknanya Imam Ghazali mengatakan syuhada yang terbunuh di jalan Allah ni dia dah putuskan hubungannya dengan dunia. Kita yang jadi masalah ni, tuan-tuan, apabila hati kita masih melekat dengan dunia ni, itu yang jadi masalah besar. Sehingga saya dan kita ni mati ni jadi suatu perkara yang menyusahkan mungkin bagi kita. Jadi tuan-tuan, kisah-kisah begini dikatakan sangat banyak. Salah satu di antaranya diriwayatkan daripada Hafiz Abu Nuaim dalam kitab Hilyat Al-Awliya dari Hatim Asyam. Satu ketika dia kata, kami bersama Saqi Al-Balkhi dalam satu peperangan melawan bangsa Turki, kata Hatim Asyam. Hari itu sangat mengerikan. Masa kami berperang tu, dia kata sangat mengerikan. Sebab apa? Sebab kepala-kepala banyak yang berterbangan, pedang-pedang banyak yang patah, dia kata. Kepala berterbangan, pedang banyak yang patah. Maka Syakik bertanya kepadaku, bagaimana perasaanmu pada waktu itu? Pada saat berkecamuk tu, tuan-tuan, saat berkecamuk, kepala banyak yang putus, yang jatuh berkelimpangan, kemudian pedang-pedang banyak yang patah. Maka Syakik bertanya kepadaku, bagaimana perasaanmu sekarang? Wallahi, kata Hatim Asyam menjawab, wallahi, perasaanku kata dia waktu ini sama seperti aku berada pada malam pengantin. Masa kepala putus, pedang patah, perang berkecamuk, tuan. Dia rupa-rupanya orang yang merindui syahid, tuan-tuan. Dia kata, macam mana keadaan perasaanmu ketika ini, ketika menyaksikan kepala bergelimpangan, pedang patah, perang sedang berkecamuk? Dia kata, aku merasakan malam ni macam malam pengantin lah, dia kata. Allah. Ini orang-orang yang merindukan syahid. Macam malam pengantin, dia kata. Kemudian tuan-tuan, satu riwayat lagi. Perhatikan juga riwayat
Imam Ahmad bin Hanbal, daripada Sa'id bin Abdul Aziz At-Tanuki, kata Imam Ahmad bin Hanbal, tak ada orang yang pernah melihat bidadari dalam keadaan sedar atau dalam keadaan tidak bermimpi selain orangnya yang bernama Abu Mukramah. Abu Mukramah ni tuan-tuan, dia pernah melihat bidadari dalam keadaan macam ni, macam terang macam ni, bukan dalam mimpi, kan? Bukan dalam. Satu hari dia kata dia keluar untuk suatu hajat. Abu Mukramah ni tuan. Tiba-tiba dia melihat seorang bidadari dalam sebuah kubah, dalam sebuah kubah, duduk di atas tempat tidurnya. Ketika melihatnya, maka dikatakan Abu Mukramah segera memalingkan wajahnya. Dia berpaling wajah, tengok orang perempuan baring di atas tempat kubah, kan? Maka bidadari itu berkata, datanglah ke sini wahai Abu Mukramah, aku ni isterimu. Dia kata macam tu. Dia nampak dalam real, bukan dalam mimpi, kan? Dia kata, datanglah sini, janganlah kau palingkan wajahmu, aku ni isteri kamu. Dia kata, bidadari itu berkata begitu. Maka beliau kemudian kembali kepada sahabat-sahabatnya dan menceritakan hal itu. Mereka segera menulis wasiat. Selepas tu dia pun pergi ke medan perang dan akhirnya mati syahid. Jadi dah dekat dah masanya apabila bidadari-bidadari itu dah muncul dalam realiti kehidupannya. Itu dah saat tu dah dekat dah, saat akan pergi meninggalkan dunia untuk menemui aku isterimu. Dia kata, aku isterimu, jangan palingkan wajah. Mudah-mudahan kita pun nampak juga tuan-tuan, nampak orang yang mengaku dia isteri kita, tapi dia adalah bidadari surga yang Allah jelmakan ke dunia, terutama bagi mereka yang syahid. Semua syahid ni tuan-tuan, mereka martabat mereka begitu tinggi di sisi Allah, sehingga dikatakan Allah bercakap langsung dengan dia. Allah berbicara langsung dengan dia. Kau nak apa? Allah kata, kau nak apa? Dia pun kata, kalau boleh wahai Allah, aku nak balik lagi ke dunia, aku nak perang lagi, aku nak mati lagi. Dia kata, kalau boleh wahai Allah, kau hidupkan aku lagi ke dunia, balikkan ke dunia, aku nak angkat senjata, aku nak perang lagi, nak mati lagi, nak perang lagi, nak mati lagi, nak perang lagi, nak mati lagi. Itu orang yang mati syahid tuan-tuan. Sebab apa? Sebab dia merasakan mati itu tak sakit, mati syahid tak sakit. Bahkan dikatakan orang yang mati pada jalan Allah ni, mereka sebenarnya tidak mati, mereka senantiasa hidup di sisi Tuhan mereka dengan memperoleh rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian tuan-tuan yang dirahmati Allah, namun dikatakan satu hadis, ada hadis menceritakan bahawa mati ni adalah perkara yang menyakitkan. Bagi orang biasa tuan-tuan, mati ni perkara yang sakit, kan? Sebab pedih, kan? Ini yang diceritakan tuan-tuan. Namun ada kelebihannya untuk syuhada ni tuan-tuan. Mati tak sakit. Rasulullah pun merasakan sakitnya mati. Tapi bagi syuhada ni, kata Rasulullah SAW, mati ni macam gigit kerengga je, Rasulullah kata. Namun bagi orang-orang biasa, mati ni tetap sakit lah tuan-tuan. Itu disebutkan dalam riwayat tuan-tuan, disebutkan bahawasanya daripada Imam Ahmad meriwayatkan dalam bahagian Az-Zuhud daripada Jabir bin Abdullah, bahawa Rasulullah SAW menceritakan tentang sekelompok Bani Israel yang datang ke satu tanah perkuburan. Kemudian mereka pun pakat-pakat, mari kita solat 2 rakaat untuk bermohon supaya Allah hidupkan salah satu di antara ahli kubur ni, sebab kita nak tanya agak-agak macam mana sakitnya masa dia mati dulu. Maka setelah mereka solat 2 rakaat, maka Allah SWT pun mengeluarkan seseorang yang telah mati untuk ditanyakan kepadanya tentang kematian, kan? Maka lalu dikatakan mereka mohon kepada Allah, maka dengan izin Allah tiba-tiba keluar seorang laki-laki yang mengeluarkan kepalanya daripada kubur. Dia berlaku pada zaman Bani Israel dulu, kata Imam Ahmad bin Hanbal, daripada Rasulullah SAW. Mereka datang ke kuburan sebagai sunat 2 rakaat, minta mohon pada Allah agar Allah menghidupkan salah seorang di antara ahli kubur, sebab nak tanya bagaimana kesakitan mati dulu. Maka keluarlah seorang ahli kubur, dan orang yang keluar daripada kubur ni dahi dia hitam tuan-tuan. Dahi dia hitam sebab bekas sujud semasa di dunia dahulu.
Maka dia berkata, apa yang kamu inginkan daripadaku? Orang ahli kubur tu tanya kepada orang yang semayang, sekumpulan kaum Bani Israel yang semayang dekat dekat kubur tadi, mohon kepada Allah agar menghidupkan salah seorang daripadanya. Maka orang tu berkata, kami sebenarnya ingin bertanya kepadamu, bagaimana rasanya kesakitan ketika engkau menghadapi sakratul maut dahulu. Maka orang yang dahinya hitam banyak sujud dekat dunia ni pun kata, dia kata, aku telah meninggal dunia selama 100 tahun dah. 100 tahun dah aku meninggal ni, dia kata, kan? Dah 100 tahun aku meninggal dunia, namun dikatakan hari ni aku masih lagi merasakan kesakitan mati tu. Ini bagi orang ahli ibadah tu kan, orang baik, orang yang dahinya hitam kerana banyak sujud pada Allah. Dia kata aku dah mati, dia 100 tahun lepas dah, hari ni aku masih merasakan sakitnya mati tu. Cuma specialnya bagi syahid tu tuan, macam gigit kerengga sakitnya mati tu disebutkan dalam riwayat betul. Kan? Jadi tuan-tuan bayangkan kalau begitulah keadaannya mati orang yang mati dalam iman, tentulah kita tidak dapat membayangkan seksaan orang yang mati dengan membawa amalan buruk. Apatah lagi mati dalam keadaan kufur, nauzubillah, kan? Namun kita dapat membayangkan bahawa pastinya dipenuhi azab dan kengerian, dengan sekuat, dia cuba dengan sekuat tenaga. Orang yang kufur ini tuan, dia cuba dengan sekuat tenaga untuk memekik, untuk melawan malaikat tarik nyawa daripada jasad dia tu. Dia mengatakan begitu. Namun dia tidak dapat mengalahi kekuatan malaikat Israel. Dia cuba tahan tu. Dia mengatakan orang kufur itu dia cuba tahan. Dia memekik, dia menjerit, dia tahan tu supaya roh tu jangan keluar daripada jasad. Tapi dia tidak dapat mengalahkan kekuatan malaikat Israel bagi merentap, bagi merebab, bagi mencabut rohnya. Itu yang disebutkan dalam surah Al-Anfal ayat 50 dan ayat 51 tuan-tuan. Sehingga dengan demikian dikatakan malaikat ni pukul dia. Tu disebut walau tara iz yatawaffal ladzina kafarul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa azuqu azabal hariq zalika bima qaddamat aydikum wa anna allaha laysa bizallamin lil abid. Dan amatlah ngerinya, kata Allah, kalau engkau melihat ketika para malaikat mencabut nyawa orang-orang kafir seraya memukul muka dan belakang mereka. Itu dia tak nak keluar, maka malaikat pukul muka dan pukul dia punya tengkuk dia. Malaikat Israel pukul dan berkata, rasakan seksa yang membakar. Tu dia kata, rasakan wazuku azabal harik, rasakan olehmu seksa yang membakar. Yang demikian zalika bima qaddamat aydikum wa anna allaha laysa bizallamin lil abid. Yang demikian Allah kata disebabkan oleh perbuatan tangan mereka sendiri, sesungguhnya Allah sekali-kali tidak menganiaya hamba-hambanya. Dia cuba tahan, tapi akhirnya malaikat pukul dia, tuan-tuan. Nauzubillah. Bagi mereka yang kufur, yang derhaka pada Allah. Itu diriwayatkan pada masa perang Badar, kan? Masa perang Badar ada dari kalangan orang-orang kafir Quraisy ni, dia dikejar. Ayat ni katanya merujuk kepada peristiwa ini. Dia dikejar oleh tentera muslimin, tapi belum sempat lagi dia pukul, hamba Allah yang orang kafir yang dikejar dia dah jatuh. Apabila dah jatuh, maka dia terlungkup, dia pusing, rupanya mukanya dah pecah. Mukanya dah pecah. Sebab apa? Sebab mereka dipukul oleh malaikat. Sebabkan pada masa perang Badar ini, tuan-tuan, Allah menurunkan tentera-tenteranya membantu baginda Rasulullah dan kalangan umat muslimin, orang-orang Islam, dalam berperang melawan tentera kafir Quraisy, kan? Jadi maka ulama mengatakan ayat ini, surah Al-Anfal ayat 50-51 ni ditujukan kepada peristiwa ni. Tapi dikatakan orang yang kufur tu sepanjang masa sama je, dia kata sama je sifatnya orang yang derhaka pada Allah tu. Maka ulama mengatakan bagi mereka yang kufur
sampai bila-bila apabila dia mati malaikat akan pukul muka dan tengkuk mereka. Ada wayad ribuna ujuhahum wa adbarahum, malaikat pukul muka dan tengkuk mereka. Okey. Jadi bagi mereka yang dipukul muka tengkuk ni adalah orang yang hatinya matilah, kan? Mereka adalah hatinya telah menyatu dengan dunia dan melupai akhirat, sehingga apabila masa telah tiba untuk berpindah, kan, dan berpindah ke negeri akhirat, tuan-tuan, diperlihatkan mereka tak nak pergi. Sebab apa tak nak pergi, kan? Sedang tak nak dia pindah ke tempat yang baru. Sebab apa? Sebab orang ni hati dia dah melekat kepada dunia. Tiba masa nak pindah, dia tak nak pergi. Dia tak nak pergi ke tempat yang baru, kan? Dalam hal ini Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik, tak silap saya Khalifah Bani Umayyah, tuan-tuan, dia bertanya kepada seorang ulama tabi'in yang bernama Abu Hazim Salamah bin Dinar, kan? Khalifah Sulaiman bin Abdul Malik dia tanya kepada seorang ulama tabi'in yang bernama Abu Hazim Salamah bin Dinar, kan? Dia kata, Khalifah Sulaiman kata, mengapa kami takut mati? Wahai tuan guru, wahai ustaz, kenapa kami takut mati? Maka Abu Hazim, seorang ulama tabi'in ini menjawab, dia kata, karena kamu memakmurkan rumah kamu di dunia ini. Kamu memakmurkan rumah kamu di dunia ini dan meruntuhkan rumah kamu di akhirat. Maka kamu tidak kamu takut berpindah daripada kemewahan kepada keruntuhan. Kamu selama ni kerja kamu memakmurkan dunia kamu, memakmurkan rumah kamu, mencantikkan rumah kamu. Pada masa yang sama kamu meruntuhkan rumah kamu di akhirat. Jadi tentu kamu tak nak pindah dari rumah yang makmur, dari tempat yang makmur kepada akhirat yang runtuh, sebab kamu dah runtuhkan akhirat kamu. Kata ulama tabi'in ni, tuan-tuan. Jadi kita bukan salah, tuan-tuan, untuk nak bangun, nak cantikkan rumah kita, tak salah, kan? Tapi persoalannya jangan sampai kita lupakan, abaikan rumah yang satu lagi tu, rumah yang kekal, rumah yang abadi, rumah yang akan kita huni, yang akan kita tempatkan selama-lamanya, tuan-tuan. Dan rumah ni cantik macam mana pun kita akan tinggal. Saya selalu sebut dalam kuliah-kuliah yang lepas, harta benda kita di dunia ni, yang kita makan sedap macam mana pun, akhirnya dia akan jadi najis. Yang kita pakai cantik macam mana pun, lawa macam mana pun, kalau baju satu ketika dia akan jadi kain buruk, kalau kereta satu ketika dia akan jadi besi buruk, kalau rumah kita akhirnya dia akan jadi puing-puing, dia akan runtuh nanti suatu ketika, tuan-tuan. Yang kekal, yang punya kita yang mana? Yang kita berikan kepada orang lain, yang Tuhan bagikan dalam uncang tadi tu, mungkin RM10, mungkin itulah yang punya kita, tuan-tuan. Dialah nanti yang akan kita terima balik nanti, di hadapan Allah SWT. Pada masa itu timbullah penyesalan, sebab kita bagi RM1, balasannya Masya Allah. Lalu kita menyesal masa tu, kenapalah aku tak bagi RM10 masa tu, ada pun dalam poket aku RM10, kenapa aku tak bagi masa tu? Masa tu hari penyesalan, sampai penyesalan. Allahu Akbar. Kemudian, tuan-tuan, maka dari itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia mendorong kita untuk banyak mengingat apa yang dinamakan dengan kematian. Itu hadis mengatakan, aksiru min hazamil lazzat. Rasulullah kata, perbanyakkanlah mengingat perkara yang menghilangkan kelezatan, yakni kematian. Rasulullah kata, banyak ingat perkara yang menghilangkan kelezatan, yakni kematian. Daripada Syaddad bin Aus, Rasulullah berkata, orang yang bijak ialah orang yang selalu memeriksa dirinya dan berusaha untuk kehidupan selepas matinya. Itu orang yang bijak, selalu periksa diri dan berusaha untuk kehidupan selepas mati. Ibnu Mubarak meriwayatkan daripada Malik bin Mighwal. Imam Ahmad meriwayatkan daripada Ibnu Uyainah, seorang laki-laki dipuji di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda bertanya, seorang lelaki dipuji di hadapan Nabi, lalu Rasulullah bertanya, apakah dia sering mengingati mati? Orang yang kamu puji itu, apakah dia orang yang selalu mengingati kematian? Maka mereka menjawab tidak. Maka Rasulullah kata,
Rasulullah kata orang itu tidak layak dipuji. Orang itu tidak layak dipuji. Maka kita puji orang tu depan Nabi. Ada seorang sahabat dia puji depan Nabi. Rasulullah kata orang kamu puji itu apakah dia selalu mengingati kematian? Sahabat kata tak. Kalau begitu orang tu tak layak dipuji. Tak layak dipuji. Maknanya orang yang layak mendapat pujian adalah orang yang aksiru min hazamil lazat tadi. Orang yang banyak mengingati saat-saat kematian. Kan kata Rasulullah tak layak dipuji orang tu. Kemudian tuan-tuan, mengingati kematian telah mewarnai kehidupan tokoh-tokoh ulama silam. Kan sahabat, kalangan tabi'in, kan? Dalam hal ini Abdullah bin Mas'ud pernah marah. Abdullah bin Mas'ud seorang sahabat Nabi, dia pernah marah kepada orang yang dilihatnya tertawa ketika menghantarkan jenazah. Abdullah bin Mas'ud marah satu hari kepada orang yang ketawa ketika menghantarkan jenazah ke tanah perkuburan. Lantas Abdullah bin Mas'ud berkata kepada orang tersebut, kau ketawa ketika menghantar jenazah, aku tidak akan berbicara denganmu untuk selama-lamanya. Dia kata macam tu, aku tak bercakap dengan kau untuk selama-lamanya. Apabila dia melihat seorang lelaki yang ketawa ketika menghantarkan jenazah ke tanah perkuburan. Abdullah bin Mas'ud kata apa? Aku tak cakap dengan kau, tak bercakap dengan kau untuk selama-lamanya. Kemudian Zahir Al-Aqta' berkata, setiap kali Ibnu Sirin mengingati kematian, seluruh anggota tubuhnya seakan-akan lumpuh. Ibnu Sirin pula, kalau dia ingat mati, macam lumpuh badan dia. Allah. Qubasah bin Uqbah berkata, setiap kali aku duduk bersama Sufyan Tsauri, seorang ulama besar, aku selalu mengingati kematian. Kalau aku duduk dengan Sufyan Tsauri, aku selalu mengingat kematian. Sebab tak ada orang yang lebih banyak mengingati kematian melainkan Sufyan Tsauri. Tu sekarang ni tuan-tuan, kita kena cari duduk dengan orang yang apabila kita duduk dengan dia, tengok muka dia, kita ingat mati. Tengok muka dia, duduk dengan dia, kita ingat ahli akhirat. Kita kena cari orang yang macam tu tuan-tuan. Duduk dengan dia, tengok muka dia, kita ingat mati, kita ingat ahli akhirat. Jangan duduk dengan dia, nampak muka dia, kita nampak saham, kita nampak macam mana nak dapatkan duit, macam mana nak hidup senang, macam nak selesa. Dia kena cari sekarang ni, nampak muka dia, bersama dengan dia, kita ingat kematian, kita ingat hari akhirat. Kena cari orang yang macam tu tuan-tuan. Macam mana cara cari dia? Kemudian tuan-tuan, dan lebih hebat daripada itu, Imam Az-Zahabi bercerita, Rabi' bin Khisari Al-Ghafani, seorang ulama tabi'in, dia telah bersumpah bahawa dia tidak akan ketawa sehingga dia mengetahui adakah dia penghuni syurga ataupun penduduk neraka. Seorang tabi'in, dia bersumpah dia tidak akan ketawa selagi dia tak tahu sama ada dia penghuni syurga ataupun penghuni neraka. Maka sejak itu dikatakan dia memang tidak pernah dilihat ketawa, sehinggalah pada hari saat-saat dia menghembuskan nafas yang terakhir, dia mati dengan tersenyum. Dia bersumpah selagi dia tak tahu dia ni penghuni mana, penghuni syurga ataupun penghuni neraka. Maka dari itu orang selama hidup dia tak pernah tengok dia ketawa, tuan-tuan, sehingga akhirnya dia mati dalam keadaan tersenyum. Allahu Akbar. Jadi mudah-mudahan saya dan kita semua dipimpin oleh Allah untuk bersama dengan orang-orang yang boleh mengingatkan kita tentang kematian, untuk bersama dengan orang-orang yang boleh memberikan dorongan, motivasi kepada kita untuk mempersiapkan bekalan dalam bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, saya rasa itu saja sebagai renungan pada pagi ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk saya dan kita semua. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan solat As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.